Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Dan salam sejahtera Saya Aidy John Lee bin Sayun Daripada Pusat Tingkatan 6 SMK Tinggi Kelang Akan membentangkan kajian saya bertajuk Meningkatkan kemahiran pembahagian harta pusaka Dalam kalangan 5 pelajar tingkatan 6 Menggunakan teknik kotak faraid Bagi pelajar yang mengambil mata pelajaran syariah dalam semasa satu, Isi kandungannya mengandungi subtopik berkaitan muamalat, munakahat, jenayah dan miros ataupun faraid. Penyelesaian pembahagian harta pusaka merupakan item yang penting dalam topik faraid. Pencapaian yang tinggi dalam pembahagian harta pusaka merupakan kemuncak penguasaan ilmu faraid. Setiap pelajar akan berhadapan dengan soalan pembahagian harta pusaka iaitu markah yang diperuntukkan sekurang-kurangnya 8. Jika soalan 4 dan 5 bahagian B keluar tajuk faraid, pelajar akan dapat mencapai markah penuh iaitu 16. Adalah penting untuk pelajar menjawab dengan baik soalan ini untuk mendapat skor markah yang tinggi. Seterusnya, mari kita melihat pada refleksi pengajaran dan pengajaran yang lalu isu masalah yang timbul sehingga guru perlu membuat kajian tindakan adalah disebabkan pelajar gagal memberikan isi-isi penting dalam menjawab soalan pembahagian harta pusaka dan mengingati isi-isi penting mengikut amalan di bilik darjah saya guru akan memberi penerangan tentang topik faraid berkenaan pembahagian harta pusaka tentang senarai waris, fardu atau kadar bahagian waris, asal masalah dan saham waris. Pembahagian harta pusaka menekankan kadar bahagian waris iaitu nombor pecahan 1 per 2, 1 per 3, 1 per 4, 1 per 6, 1 per 8, 2 per 3, 1 per 3 baki, asobah, nomor asal masalah, dan seterusnya mendapatkan saham setiap waris. Di sini guru akan membimbing pelajar-pelajar tentang isi-isi penting dalam soalan kes pembahagian harta pusaka. Pelajar membuat tugasan latihan yang diberi oleh guru. Kesannya, pelajar tidak dapat menjawab dengan baik ujian yang diberi dan tidak dapat markah penuh dalam ujian. Tindakan yang dijalankan untuk menyelesaikan masalah ini dengan menggunakan teknik kotak faraid dalam pengajaran dan pembelajaran bagi meningkatkan kemahiran dan pencapaian markah dalam pembahagian harta pusaka. Fokus kajian ini adalah pada penggunaan teknik kotak faraid dalam menyelesaikan pembahagian harta pusaka. Pelajar perlu menguasai kotak faraid yang merupakan asas untuk pembahagian harta pusaka kotak faroed adalah tapak kotak yang mengandungi lajur dan baris sebagai medium untuk membuat pengiraan pembahagian harta pusaka saya akan menyediakan modul kot teknik kotak faroed untuk pelajar agar mereka mudah memahami dan menyelesaikan pembahagian harta pusaka cari ini diharap akan memberi pelajar motivasi dan dorongan agar mereka dapat meningkatkan kemahiran pembahagian harta pusaka. Selain itu, pengiraan yang dibuat lebih teratur, kemas dan memudahkan isi-isi penting disenaraikan tanpa tercicir. Objektif kajian ini dapat dipecahkan kepada dua, iaitu yang pertama objektif umum, iaitu meningkatkan kemahiran pelajar dalam menyelesaikan pembahagian harta pusaka dalam kalangan pelajar. Manakala objektif khusus yang pertama meningkatkan markah pencapaian 5 orang pelajar tingkatan 6 dalam penyelesaian pembahagian harta pusaka. Yang kedua meningkatkan keupayaan menulis isi-isi penting kotak faraid dalam penyelesaian pembahagian harta pusaka. Yang ketiga mengubah sikap pelajar ke arah yang lebih positif dengan menunjukkan minat dan dalam mata pelajaran faraid. Kumpulan sasaran bagi kajian ini ialah pelajar-pelajar aliran sains sosial yang mengambil mata pelajaran syariah di SMK Tinggi Kelang sesi 2019-2020 kelas 6 sains sosial 5 semester 1 2019 ini ialah 21 orang. Dari 21 orang pelajar ini saya hanya memilih 5 orang sahaja yang saya anggap sangat lemah. Mereka terdiri daripada tiga orang pelajar lelaki dan dua orang pelajar perempuan. Kesemua pelajar ini menunjukkan minat belajar yang baik, rajin, sentiasa memberi kerjasama dan bertanggungjawab, tetapi lemah dalam penyelesaian harta pusaka. Secara terperinci, aktiviti yang telah dijalankan untuk menyelesaikan masalah adalah seperti catat alih di bawah. Yang pertama, ujian perah. Yang kedua memperkenalkan modul teknik kotak faraid, yang ketiga ujian pos dan yang keempat refleksi. Pelaksanaan intervensi menumpukan kepada teknik kotak faraid. Konsep kotak faraid adalah tapak yang mengandungi lajur dan baris sebagai medium untuk membuat pengiraan pembahagian harta pusaka. Dengan adanya kotak ini, pengiraan akan lebih teratur dan kemas. Langkah ini memudahkan isi-isi penting disenaraikan tanpa tercicir. Kotak Teknik kotak Faro'id mengandungi beberapa langkah. Yang pertama, lukis kotak yang mengandungi lajur dan baris. Yang kedua, tulis dalam ruang lajur, waris, fardu, asal masalah dan saham. Yang ketiga, tulis senarai waris. Yang keempat, tulis fardu setiap waris. Yang kelima, tulis asal masalah yang keenam, tulis saham setiap waris. Dalam menjawab soalan pembahagian harta pusaka, antara masalah lain yang dihadapi pelajar tidak dapat menguasai asas-asas faraid iaitu fardu atau kadar bahagian waris sama ada waris ashabul furud atau dan asobah nomor asal masalah dan juga saham. Di sini guru memberikan ringkasan untuk memberi kemudahan kepada pelajar memahami dan menghafalnya. Pelajar akan mula menggunakan kotak faraid apabila mendapat soalan pembahagian harta pusaka. Pelajar akan melakar kotak faraid. Contoh soalan yang diberi, seorang meninggal dunia dan meninggalkan ibu empat orang saudara perempuan seibu sebapa dan seorang saudara lelaki sebapa. Langkah yang pertama, pelajar akan membina jadual kotak faraid yang mengandungi lajur dan baris. Ruang lajur ada empat dan ruang baris berdasarkan senarai waris yang diberikan dalam soalan tersebut. Yang kedua, pelajar akan melengkapkan lajur dengan maklumat-maklumat berikut iaitu pertama, lajur pertama, adalah senarai waris. Yang lajur yang kedua fardu, lajur ketiga asal masalah, lajur yang keempat adalah saham. Ketiga langkah yang ketiga, pelajar akan menulis waris seperti dalam soalan mengikut urutan dalam lajur waris. Dalam contoh di atas, warisnya terdiri daripada ibu, empat orang saudara perempuan seibu semapa dan seorang saudara lelaki sebab apa. Langkah yang keempat, seterusnya pelajar akan menulis setiap fardu atau kadar bahagian yang diterima oleh waris. Ketetapan kadar bahagian ini telah ditetapkan mengikut syariat Islam. Untuk ibu mendapat 1 per 6 kerana si mati ada mempunyai saudara seibu sebapa. Manakala 4 orang saudara perempuan seibu sebapa mendapat 2 per 3 kerana mereka lebih daripada seorang dan tiada saudara lelaki sedarjat dengannya. Seterusnya, saudara lelaki sebapa kepada si mati akan mendapat asobah iaitu baki harta setelah dihabiskan waris yang lain. Langkah yang kelima, pelajar akan menulis nombor pembahagi di ruang asal masalah. Asal masalah ialah angka yang paling kecil yang terbit dari fardu atau cabang-cabangnya yang dapat diketahui darinya iaitu habuan harta pusaka waris-waris tanpa berlaku sebarang pecahan. Oleh itu, dalam pencarian asal masalah tidak boleh lari dan terkeluar daripada tujuh nombor asal masalah iaitu dua, tiga, empat, enam, 8, 12 dan 24. Langkah seterusnya, pelajar akan menulis saham bagi waris-waris fardu dalam bentuk nombor pecahan darab nombor asal masalah dan baki bagi fardu asobah. Hasil dapatan kajian mendapati pencapaian pelajar dalam ujian PRA menunjukkan tiada pelajar yang mendapat markah penuh iaitu 4 per 4. Ujian pos pula menunjukkan peningkatan dan kebolehan pelajar menyelesaikan pembahagian harta pusaka. Semua pelajar mendapat markah penuh iaitu 4 per 4. Ini menunjukkan yang pengetahuan mereka berkaitan penyelesaian harta pusaka yang mudah dan betul semakin baik dengan menggunakan teknik kotak faraid. Saya menjadi lebih yakin teknik ini akan dapat membantu pelajar-pelajar yang lain untuk meningkatkan pencapaian mereka dalam pembahagian penyelesaian harta pusaka. Ini merupakan contoh ujian pra dan ujian pos yang telah dijalankan dalam kelas bagi mencapai objektif kajian. Ujian dilakukan semasa dalam waktu PDPC berlangsung. Semua lima orang pelajar yang terlibat dalam kajian tindakan ini menyatakan rasa puas hati dengan rawatan yang diberi dengan menggunakan modul mudah faraid dan teknik kotak faraid dalam penyelesaian pembahagian harta pusaka. Pelajar berpuas hati dengan pengajaran guru dan pengetahuan yang diperolehi hasil kaedah dan teknik yang diperkenalkan ini. Setelah melakukan kesemua aktiviti ini, terdapat perubahan yang positif dalam diri pelajar. Pencapaian pelajar dalam ujian pra dan ujian pos menunjukkan peningkatan yang agak ketara. Saya dapati pelajar berminat dalam sub tajuk faraid. Kaedah ini sangat sesuai kepada pelajar kerana mereka dapat menyusun jawapan secara teratur, tepat dan mudah. Cara ini juga dapat mengelakkan segala isi penting tercicir sehingga boleh menjejaskan kesohihan dan markah yang diperolehi. Hasil dapatan kajian menunjukkan bahawa kaedah teknik kotak faro'i telah banyak membantu pelajar meningkatkan keyakinan diri, daya ingatan dan kefahaman terhadap isi pelajaran yang dipelajari. Di samping menjadikan suasana pengajaran dan pembelajaran lebih ceria dan menyeronokkan. Saya yakin bahawa teknik kotak faraid dapat membantu pelajar meningkatkan pencapaian mereka dalam mata pelajaran syariah. Untuk mengukur perubahan sikap pelajar, guru akan mengedarkan borang soal selidik maklum balas pelajar terhadap pengajaran menggunakan teknik kotak faraid dalam penyelesaian pembahagian harta pusaka. Antara soalan yang dikemukakan ialah yang pertama, saya sangat berpuas hati dengan modul kotak faraid yang kedua, saya sangat berpuas hati dengan intervensi yang diberikan. Yang ketiga, saya sangat berpuas hati dengan kaedah teknik kotak Faraid. Yang keempat, saya sangat berpuas hati dengan pengajaran guru. Yang kelima, saya sangat berpuas hati dengan pengetahuan yang diperolehi. Refleksi refleksi kajian uh, menunjukkan pencapaian pelajar dalam menyelesaikan pembahagian harta pusaka meningkat. Yang kedua, teknik kotak faraid membantu pelajar untuk menyelesaikan pembahagian pusaka. Yang ketiga, pelajar merasa seronok dan puas hati dengan modul dan teknik yang diperkenalkan. Sekian pembentangan daripada saya. Wallahu a'lam wa taufik wa Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.